Dan saudara untuk paparan berita dari Sabah pula, kita bersama Adrian Soidi di Kota Kinabalu. Silakan Adrian. Terima kasih Nur Lela. Salam sejahtera dan salam sehati sejiwa. Jabatan Pertahanan Al Malaysia JPAM Daerah Tawau akan memiliki bangunan pusat kawalan operasi daerah PICOD sendiri bagi pengoperasian agensi berkenaan di Tawau. Timbalan Ketua Pengarah Operasi JPAM Datuk Haji Selamat Dahlan berkata, pembinaan bangunan di atas tapak seluas 1.618 hektar di Tawau itu dijangka mengambil masa 6 bulan. Dalam sidang media selepas merasmikan upacara pecah tanah, Pejabat Baharu Pusat Kawalan Operasi Daerah PIKOT di Pejabat Jepam Batu 2 Jalan Apas Tawau, Datuk Haji Selamat berkata pembinaan bangunan setingkat dengan kos berjumlah RM3 juta ringgit itu akan dilengkapi kemudahan bilik operasi, bilik-bilik kuliah, pejabat dan padang kawat. Pusat ini nanti akan digunakan sebagai pusat uh untuk gerakan ataupun bilik gerakan operasi bagi pejabat daerah Tawau terutamanya untuk perkhidmatan MERS 999 ataupun perkhidmatan kecemasan 999 yang akan beroperasi 24 jam, 7 hari seminggu memberikan perkhidmatan-perkhidmatan kecemasan kepada masyarakat ataupun penduduk di sekitar daerah Tawau ini Sementara itu, Datuk Haji Selamat berkata JEPAM kini memiliki keanggotaan yang mencukupi untuk membantu agensi lain melakukan operasi menyelamat. Namun masih menghadapi kekangan dari segi aset seperti ambulans dan bot selain memerlukan bangunan pikot sendiri di beberapa kawasan. Ketika ini terdapat 121 pejabat JEPAM di seluruh negeri dan 16 pikot telah dibina. Pembangunan industri pelancongan Sabah akan terus berkembang maju apabila semua pihak berkaitan saling bekerjasama dalam memastikan keperluan dan kehendak pasaran semasa. Justru Menteri Pelancongan Kebudayaan dan Alam Sekitar Negeri Sabah Datuk Seri Panglima Haji Masih Dimanjun berkata budaya menghargai peranan setiap pemain industri sebagai satu pasukan dalam membangunkan sektor pelancongan mampu meningkatkan imej dan industri tersebut ke tahap lebih baik. Penghargaan ini mereka merasa bahawa sebenarnya mereka itu adalah sebagian daripada apa ini, pasukan yang saya katakan tadi sebagai pasukan Sabah dalam bidang pelancongan. Datu Masidi ditemui media dalam majlis jamuan malam apresiasi ancuran Ming Garden Hotel dan Residence di Kota Kinabalu. Katanya inisiatif Ming Garden Hotel mengadakan majlis apresiasi ini wajar dicontohi dalam usaha membantu perkembangan pesat sektor industri pelancongan negeri secara holistik. Hadir sama pengurus besar Ming Garden Hotel dan Residence, Minawang Mei Sao. Dua projek inovasi iaitu Smart Helmet with Alarm System atau Helmet Pintar dengan Sistem Pengerah dan S-Glue berjaya memenangi hati 10 juri pertandingan dalam pameran projek pelajar dan pertandingan reka cipta dan inovasi ke-12 projek 12 Politeknik Kota Kinabalu PKK. Kedua-dua projek ciptaan para pelajar politeknik tersebut masing-masing menjuarai kategori kejuruteraan dan kategori bukan kejuruteraan. Helmet pintar dengan sistem penggera yang mengambil masa setahun untuk disiapkan ini diilhamkan untuk mengelakkan kecurian motosikal dan topi keledar pengguna. Kami uh, memasangkan litar transmitter kemudian di motosikal kami pasangkan litar receiver. Jadi konsep dia adalah pengataran signal pada litar tersebut macam remote. Kumpulan reka cipta helmet pintar dengan sistem penggera terdiri daripada Muhammad Zuhairi Japri, Muhammad Syarul Supu, Effi Syazrin Sabtuhi dan Muhammad Sofhan Afif Abdul Majid. Sementara itu, kumpulan reka cipta S Group telah dianggotai Muhammad Abid Sintinin, Irwan Shah Jusi, Nur Fazida Muhammad Ali dan Mazrina Ramli. Rekaan S Glue menampilkan gam serbaguna yang boleh mencantumkan permukaan barangan yang pecah atau berlubang untuk digunakan semula sekaligus menjimatkan kos. Inovasi kami hari ini ialah satu gam di mana gam ni kita kita gabungkan antara dua bahan. Bahan utama kita adalah tina dengan adhesive glue. Di mana apabila benda ni bergabung, dua benda ni dia akan boleh tahan lebih tahan lama dan lebih kuatlah. Kedua-dua kumpulan reka cipta ini masing-masing menerima hadiah berupa wang tunai RM500, pingat, sijil, hamper dan bantuan perbadanan harta intelek Malaysia MyIPO bagi pendaftaran patent produk rekaan mereka. Terdahulu ketika berucap merasmikan majlis penutupan projek 12 di Politeknik Kota Kinabalu, Menteri Pembangunan Sumber dan Kemajuan Teknologi Maklumat Negeri Sabah, Datuk Seringan Gubat berkata pertandingan seumpama mampu memangkin transformasi dan kesejahteraan negara. Selain memberi peluang kepada para pelajar mengaplikasikan kemahiran teknikal yang diceburi, inovasi mereka merupakan penanda aras baharu yang merangkumi penciptaan bersifat unik dan bermanfaat hampir 200 pelajar menyertai pertandingan Projeks 12 ini. Sekian berita dari Sabah petang ini. Teruskan dengan Nurlela di Angkasa Puri. Silakan.